Hi guys. Siapa yang nak masuk, jangan lupa share dulu, okay? Hari ni kita akan live bersama saya, Tutor Hayati, untuk Matematik Tingkatan 4, bab 4 set. Okay, siapa yang baru masuk, boleh tekan butang share dulu, okay? Kalau ada apa-apa soalan, boleh tulis dekat ruangan komen. I will answer all your question. So, siapa dekat sini yang form 4, mungkin korang dah belajar ataupun mungkin belum lagi masuk. Siapa yang form 5, sepatutnya ini ialah revision lah untuk korang. Since tahun lepas korang belajar. Tapi tahun lepas pun PKP kan, so mesti macam dah ingat-ingat lupa ni. So, kakak purposely pilih soalan form 4. Yang ini kertas 2 sebab dia possible akan masuk. Dia tak semestinya masuk. Itu. Sebabnya biasanya soalan nombor 1 sama ada dia akan masuk yang lorik ketaksamaan linear ataupun dia akan masuk soalan ni. So it's depend. Kalau tahun tu masuk yang bab ni, dia akan keluar lah. Tapi biasanya soalan nombor 1 dia mesti yang lorik-lorik. Okay guys. Siapa yang dah masuk? Hi Aisyah Asni. Aisyah Asni, form berapa? Form 4 ke form 5? Jangan lupa share dulu, okay? Okay, so soalan yang kakak pilih ialah soalan soalan trial ni. Ini soalan trial. Tapi first thing first, kakak akan share dulu nota. Okay? So untuk tips jawab soalan ni, okay, ni kakak bagi yang tips SPM, okay? Okay, untuk tips SPM ni, kita perlu ingat 4 benda je. Senyum, sedih, bracket dengan koma. So, kalau dekat sini, ada nampak tak kat sini dia senyum? Kalau simbol senyum ni, dia ialah nama dia union. Bermaksud kita nak ambil semua. Itu kalau simbol U. U tu ialah union. Okay? Macam hi Fridaus. Okay. So, kedua, tips yang kedua ialah kalau kita nampak simbol ni. Ni simbol sedih. So, nampak tak macam muka sedih? Kalau sedih ni, kita akan ambil yang bersilang. Iaitu, kita akan pilih apa yang sama. And then kalau ada jumpa bracket, yang ketiga ialah bracket. So kalau bracket ni, kita akan solve first, which is kita akan selesaikan dia dulu. So maksudnya bila ada jumpa soalan, nanti kita akan tengok set soalan pula. Kita akan selesai yang dalam bracket dulu, baru kita akan selesaikan yang dekat luar dia. So kita kena selesaikan yang bracket dulu. And then yang ini, yang ada koma ni. So biasanya macam ada R koma ke, ataupun P koma ke, ataupun S koma. Itu ikut set. Yang itu kita kena pilih selain. Atau tips kakak nanti ialah tutup dengan jari. So ini empat tips yang dia memang akan masuk dekat dalam SPM. Hanya empat ni je yang korang kena ingat. Okay, so yang pertama ialah yang ni senyum. Senyum ialah union. Maksud kita nak pilih semua. Okay, tips kedua, kalau kita nampak simbol ni. Simbol ni simbol sedih kan? Simbol yang bersilang. Maksudnya kita nak pilih apa yang sama je di antara dua set tu nanti. Dan kalau kita jumpa bracket, kita kena solve first. Kita kena selesaikan yang dalam bracket dulu, baru kita selesaikan yang dekat luar. Okay? Ni maksudnya selesai dahulu. Dan kalau kita ada nampak koma, biasanya koma ni dia set R koma ataupun T koma. Macam tu. T prime. Kalau korang belajar in English, T prime. Okay? Yang itu maksud dia selain. Selain daripada. Biasanya kita, kalau kita nak cari jawapan, kita kena tutup dengan jari.
macam alamak benda tu tengah jari ni. Tak apa, jap lagi kita tengok soalan. Okay, so dah ready ke? So korang boleh tekan butang share. Ajak juga kawan-kawan lain untuk tengok. Kakak purposely pilih set kertas 2 sebab yang ini yang biasanya dia akan masuk soalan SPM, soalan nombor 1. Dia akan setiap tahun dia akan masuklah soalan ni ataupun soalan kertas amal linear. Tapi soalan nombor 1 dia mesti wajib yang lorik-lorik ni. Okay, so kalau korang ada apa-apa soalan nak tanya dekat TANZ, ada macam seronok belajar dengan TANZ ke, nak tahu info lanjut pasal TANZ ke, korang boleh contact je nombor ni 012-815-5042. Okay, so jom kita pergi kepada soalan. Soalan nombor 2. Gambar rajah Venn di ruang jawapan menunjukkan set P, set Q dan set R dengan keadaan set semesta P union Q union R. So ini lah dia bagi. Lepas tu pada rajah di ruang jawapan, lorik set. So nampak tak soalan set ni dia suka suruh kita lorik. Okay, so soalan A inilah. Dia kata set P union Q. So dia nak P union Q. Okay, kalau kita tengok balik nota kita tadi, union tu bermaksud semua. Bermaksud kita nak pilih semua yang dekat dalam P dan semua Q. Itu maksud dia. P senyum Q ni, P union Q bermaksud kita nak ambil semua P dan kita nak ambil semua Q. Tapi dalam soalan ni, Q ni dia dah memang dalam P. So bermaksud kita perlu lorek semualah. Kita kena pilih semua. So jadi bila kita dapat soalan ni dalam SPM, apa yang kita kena buat ialah kita teruslah lorek. Lorek P dan kita lorek Q. So kita loreklah macam ni. Okay, kita lorek semua kawasan yang dalam P dan semua yang kawasan dalam Q. So macam kalau korang tengok pun macam ada yang tersentuh dekat R kan. Disebabkan yang separuh R yang ni, yang triangle kecil ni memang dah dalam P. Jadi dia pun termasuk juga dekat dalam kawasan lorik kita. Okay, so bila korang dapat soalan ni, kita kalau boleh kempaslah sikit guna pembaris ha? Kita tak lorikkan dengan pembaris. Okay, so soalan A dah settle. So next, soalan B ni yang ramai macam blur sikit. Tengok ah, markah dalam SPM hanyalah 3. So dekat sini dia ada 1 markah dan dekat sini dia ada 2 markah. So kita akan dapat 3 markah lah dalam SPM. So kita try pula set B. Okay, set B ni dia nak set P intersect dengan Q union R prime. Nampak tak kat sini sebenarnya ada koma, macam tak apa nampak. R prime. So R ni yang R koma tu. Okay, so bila kita dapat soalan ni, kita check balik nota. So nota kita tadi, nampak tak kat sini ada bracket. So bila bracket bermaksud kita kena solve first. So instead of kita nak start daripada P, kita nak settle dulu yang dekat dalam bracket ni dulu. Kita nak solve dulu yang dalam bracket. So bila korang dapat soalan ni, macam kita akan start, alamak, mana satu Q, mana satu bukan R lah apa semua. So yang first thing first kita buat ialah tips je, kita kena label. Kita nak label dulu kawasan kita. Kita nak label territory kita. Contoh, dekat kawasan ni kita nak label, dekat kawasan ni ya. Dekat kawasan ni kita nak labelkan dia sebagai nombor 1. And then dekat kawasan ni kita nak labelkan dia dengan nombor 2. Lepas tu dekat kawasan ni kita nak labelkan dia sebagai nombor 3. So sini 4 dan sini 5. So kita dah lorek dulu, kita dah numberingkan dia ikut kawasan. Okay, next. Kita start dengan Q. So dekat sini kan dia start dengan Q. Kita tengok kawasan Q. Dalam Q ada nombor apa? Oh, so dalam Q dia ada nombor 2 dengan 3. So kita letak dulu situ 2 dengan 3. Next, kita nak baca pula R prime. So ingat tak tadi R prime? Prime bermaksud selain ataupun kita tutup dengan jari. Apa maksud kita tutup jari? Alamak, tak ada jari kan, tak boleh tunjuk jari. So kat sini R prime. So bermaksud selain R. Kan ini kawasan R. Jadi kita tak nak pilih kawasan ni. Apa yang selain kawasan R tu? Apa yang selain R? Maksudnya sebabnya kita dah tutup jari dengan kawasan R ni. So R ni kita dah tak boleh pilih. So apa yang tinggal? Oh, yang tinggal hanyalah 1 dengan 2.
So bermaksud dekat R prime ni, yang nombor yang kita boleh pilih hanyalah 1 dengan 2. Okay, next step, kita baca Q union R prime. So dekat sini simbol di antara mereka ialah union. Ingat tak union tadi tu apa? Union tu ialah semua. Jadi kita nak pilih semualah. Jadi kita nak pilih nombor 2, kita nak pilih nombor 3 dan kita nak pilih nombor 1. So bermaksud kita nak pilih nombor berapa? 1, 2 dengan 3. Okay, next barulah kita tengok, kita baca yang luar bracket. So yang luar bracket dekat sini ialah P. So kita tengoklah apa nombor dalam P. So dekat kawasan P, dia ada nombor 1, 2, 3 dengan 4. So inilah kita nak pilih, 1, 2, 3, 4. Okay, so next step, barulah kita baca apakah hubungan mereka. So hubungan dia ialah intersect, bermaksud apa yang sama. So kita check apa yang sama di antara nombor dalam P dengan Q union R. So tadi kita dah pilih 1, 2, 3. So dekat sini apa yang sama di antara ni kan, kita pilih apa yang sama. So yang sama ialah nombor 1, nombor 2 dengan nombor 3. Kenapa kita tak pilih nombor 4? Sebab dekat sini tak ada nombor 4. Jadi kita tak boleh pilih nombor 4 lah. So kawasan mana yang kita nak lorek? Kita nak lorek nombor 1, kita nak lorek nombor 2 dengan nombor 3. Sebab ini je nombor yang sama dengan yang kita dah pilih jawapan ni tadi. Yang dalam bracket tadi kan kita dah solve dulu. So itu je jawapan yang kita nak lorek. So dalam kes ni kita nak lorek nombor 1, 2 dengan 3. So bermaksud kita nak lorek kawasan sini lah. Hati-hati jangan lorek dekat kawasan nombor 4. Sebab 4 kita, dia tak termasuk dalam region yang dia minta. Okay, hi Hani. Okay, so habislah kita try dua soalan untuk soalan set ni. Soalan trial lah yang kakak pilih. Tak ingat trial negeri mana. So inilah step dia. So kalau dalam SPM dia akan ada 3 markah. Markah pertama dekat soalan A ni, dia simple. Lepas tu soalan kedua yang ini. Soalan kedua ni bernilai 2 markah. Biasanya dia akan gabung banyak. Jadi apa tips dia, korang kena ingat ni lah. Kalau union bermaksud semua. Kalau nampak simbol sedih ni bersilang, jadi kita nak pilih apa yang sama. Kalau ada simbol bracket, kita nak solve first. Kita nak selesaikan dia dulu. And then kalau ada simbol koma ni bermaksud selain atau tutup dengan jari. Okay. So Hani lambat masa eh. Tak apa. Nanti Hani tengok balik. Okay. Live ni. InsyaAllah tak buang. Okay. So thank you for watching. Kalau ada apa-apa soalan nak tanya ke apa ke, boleh korang contact nombor ni 012-815-5042. Okay. Thank you guys. Bye-bye. Assalamualaikum.